1. 1. Apple. 2. 1. 2. 2 cars. 3. 1. 2. 3. 3 butterflies. 4. 1. 2. 3. 4. 4 balls. 5. 1. 2. 3. 4. 5. 5 pencils. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 6 ice creams. 7. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 7 penguins. 8. 5. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 8 fishes. 9. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 9 bees. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10 flowers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.